Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Malam nak buat malam-malam ah. Cuaca pun nak hujan ni. Okey, hari ni kita nak ajar cara macam mana nak buka dan nak tukar termostat. Okey, alat yang korang perlu ada, spanner yang korang perlu ada, screwdriver. Okey, screwdriver, plier, T10. Lepas tu gam gasket dengan spanner 19 lah kalau nak buang bubble kat sini. Okey. Apa yang korang perlu buat? Mula-mula. First, korang kena releasekan pressure. Kalau nak paling senang, bagi enjin sejuk lah eh. Jangan buat time panas-panas. Okey, releasekan pressure dulu. Buka cap reservoir tangki. Okey, nombor 2. Okey, patutnya aku nak kena cari spanner 19. 19 aku tak tahu banyak T dah. Okey, korang releasekan dulu pipe-pipe dia ni lah. Okey, untuk M111 dengan M104 punya enjin sama lah, duduk dia kat atas ni tak susah. Ui, nak hujan lebat ni. Alright. Lepas tu releasekan soket. Soket temperature sensor ni. Okey, lepas tu pusing-pusing lah. Jangan lupa standby coolant atau air eh. Okey. Dah buka pipe semua, tunggu air dia bleed keluar sikit. Okey, lepas tu ada 3 skru kat sini. T10. Sudah. Alat-alat semua aku beli dekat DIY. Spanner, tool. Jadi semua orang boleh beli. Tak ada nak special-special tool lah kalau untuk nak tukar termostat ni. Sampel saja. Okey, simpan satu tempat. Okey. Lepas tu korang pastikan eh. Ni tak tahulah workshop mana, pomen mana yang belajar. Ni satu kesilapan besar lah. Untuk enjin M104, untuk enjin apa M111, diorang tak tahu mana belajar lah ni. Termostat dia pergi tebuk lah. Nampak dia pergi tebuk. Memang bukan dia lah ni. Dia kita buk macam ni. Astaghfirullahalazim. Okay. Pusing-pusing sikit. Okay, biasa termostat dia datang sekali dengan dia punya oil ring eh. Kalau yang macam ni, ni original made in Germany. Okey. Kalau korang nampak bawah tu 87C eh, dia buka. Okey, kesilapan besar. Ni nak beritahu kat abang-abang pomen. Untuk enjin M104 atau enjin M111, kesilapan besarnya ni bila tebuk ni. Termostat tolong jangan tebuk. Tolonglah sangat-sangat.
Tu yang aku dok check kenapa temperature aku naik tu. Padahal semua benda elok ni. Ni punca ni. Tebuk-tebuk ni. Okey, lagi satu tip, enjin ni pantang dia jangan buka thermostat. Ni bukan enjin kereta Jepun eh. Korang buka thermostat, dia punya enjin lagi panas. Bukannya lagi sejuk, lagi panas. Ha, tak cari korang boleh try lah. Okey, original ya. Okey, ni 87C. Aku akan tukar pergi ke 71C. Mili. Okey, tu. 71C. Alright. Thermostat ni pun marking dia tak ada apa pun. Just plug and play je kat sini. Okay. Once bila dah letak ni, okey. Satu lagi. Janganlah gatal-gatal letak ni apa. Kat sini ni gam gasket ke? Tak perlu, tak perlu. Kita buat kerja nak bersih. Tak payah gam-gam gasket. Dia dah ada oiling siap. Dia dah ada oiling siap. Jadi korang cuci je lah tepi-tepi ni, bagi bagi dia bersih balik. Ui, nak lebat ni hujan ni. Tak mahu ada minyak atau abuk. Dekat sini ni semua ni kalau boleh lap. Cari kain bagi dia kering betul. Okay, lepas tu pasang boleh lah. Pasang balik, kaedah reverse lah. Buka macam mana, pasang macam tu. Okay, kalau separuh model dia kena bleed. Tapi untuk tutel ni tak payah nak bleed-bleed lah. Okey, lepas tu pula waktu korang ketatkan skru dia ni, pastikan tak mau over tight eh. Tak mau ketat sangat. Masuk dia tu jangan melampau-lampau ketat dia. Top biasa-biasa je. Kenapa? Takut dia punya housing pecah lah. Lepas tu buat kaedah silang lah. Bagi dia betul-betul masuk dulu semua, baru ketatkan. Ingat eh, ketat biasa-biasa. Ketat biasa-biasa, bukan ketat melampau-lampau. Sehari pecah, apa pun tak ada. Senang tak? Senang kan? Wow, hujan lebat. Cukup ketat dah. Lepas tu pasanglah balik. Okey, korang tengok eh, kalau getah ni dah tak berapa nak padu, korang letaklah gam gasket keliling dia dulu. Macam ni getah-getah baru. Jadi aku tak risau. Clip dia ada lagi. Bila jeep dia ada lagi, okay, tak perlu nak gam-gam gasket sangat lah.
Tak akan pakai tangan biasa eh. Okey. Masuk balik. Okey, jangan lupa eh. Tuang air. Sebab tadi air dah tempat dah keluar kan. So kena tuang balik eh. Ha, ni glass soket, temperature soket. Ha, temperature soket kena pasang. Okey. Tengok kemas balik ke tak. Okey. Alright, tu je. Cara nak pasang termostat, nak tukar termostat. Simple lah. 10 minit tak sampai. Ni kalau buat tak bercakap, kejap eh. Ni buat sambil bercakap yang jadi lambat ni. Okey, peringatan lah. Tolong jangan tebuk-tebuk ni. Ni semua kerja bodoh ni. Baik tak pakai termostat langsung kalau tebuk-tebuk ni. Patut aku duk tengok. Kereta aku temperature duk main atas 80, 90, 100 je. Enjin ni memang pantang dia. Pantang dia tak boleh pakai... Tak boleh. Tak ada termostat. Maksud dia wajib kena ada termostat. Dan jangan tebuk-tebuk termostat tu. Tolong lah. Okey. Selamat mencuba. Sudah hujan lebat. Alright. Assalamualaikum.